Anu lah sini al. Lihat sini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan masih. Iya. PD. Ya. Tahan al. Ya. Kita tunggu jam 12 sampai jam 1 dulu deh, Pak. Masih tunggu terus. Lagi al. Oke, sip. Jarinya al jangan lupa. Dia kan paling jam 1 dong. Sabar lu, Mar. Gue boleh, jadi begini. Kan domen babel. Al, sini dong, sini. Al, tunjukin dong, Al. Nah, ya. Al, sini dong, Al. Atas dikit dong, atas dikit. Tiga itu. Tiga, iya. Al, atas dikit boleh. Tangannya. Nah, iya gitu. Sini, kanan, kanan. Iya, iya. Al, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Deket. Yuk, boleh.